Setelah tamat pemilihan PKR, parti itu mesti kembali bersatu dan fokus untuk memenangi PR15 akan datang, kata Nik Nazmi Nik Ahmad. Ahli Parlimen Setiawangsa itu berkata, tiba masa untuk mengenepikan perbezaan, merapatkan saf dan mula mendapatkan semula kepercayaan rakyat. Tambahnya, PKR perlu fokus untuk memenangi PR15 dan memulihkan kerosakan yang telah dilakukan oleh dua kerajaan terakhir. Nik Nazmi mengulas keputusan tidak rasmi pemilihan PKR yang mana pasukan AHU Malaysia memenangi beberapa tempat teratas dalam parti. Walaupun jawatan presiden tidak dipertandingkan lagi, bekas naib presiden dan ahli parlimen pandan Rafizi Ramli dan pasukannya memenangi timbalan presiden dan 3 daripada 4 jawatan naib presiden. Nik Nazmi yang merupakan sebahagian daripada AHU Malaysia dikatakan memenangi 1 daripada 4 jawatan naib presiden bersama ahli parlimen Tanjung Malim Chah Lee Kang dan Menteri Besar Negeri Sembilan Aminuddin Harun. Satu lagi jawatan naib presiden dimenangi oleh Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Menurut Nik Nazmi, PKR mengekalkan sistem satu ahli, satu undi dan memperkenalkan pengundian elektronik dengan aplikasi Adil. Beliau berkata walaupun ini merupakan peratusan keluar pengundi yang inovatif, namun ia adalah rendah iaitu sekitar 13.5%.